Hai and Assalamualaikum. Min love sikit. So hari ni aku nak tunjukkan apa benda aku dapat ni. Apa dalam kotak besar ni. Besar sangat ni kotak ni. Aku ingatkan kecil je, rupanya besar ni. Aku akan tunjukkan, okay. Apa dalam ni? Agak-agak apa kan? Apa yang ada dalam kotak ni ya? Apa dalam ni? So jom ikut aku. Hai guys, tengok ni. Cantik. Suka weh, aku suka. Memang aku minat. Oh my god, besarnya. Wow, aku amazed. Serius. Suka gila. Happy sangat tau dapat ni. So gorgeous. Wow. Actually dekat sini kan aku nak try buat thumbnail tau, tapi aku macam tak apalah, ambil je kan. Macam tu aku posing macam tu, tapi tak nampak pula sebab lampu. Tak apalah, saya simpan balik. Nanti aku dah gantung, aku bagi tahu ya. Aku buat story. Hihi.